Yeah. One more time. It's the Sham. It's the Sham's there. And then it's the Bud. Now at Kranji. Actually shining kat sini illegal ke tak illegal ni? Apa? Tak boleh kan? Apa dia? Shine kat sini. Okay. Okay, okay boleh. Mana ada disturbance? Nak disturbing ada tak? This is a fishing technique. Scout for fishes. Nampak apa-apa udang apa So many shit coming, man. Tangan suruh sini je. Wah.